Apa masalah dengan Hasan Karim ini sahabat-sahabat semua? Cuba mempersoal, mempertikai cara ISPRM menyiasat kes rasuah dan juga penggubahan wang haram mantan Perdana Menteri yang ke Kerajaan PAS dan Bersatu Perikatan Nasional Ismail Sabri. Ada saja yang cuba dipertikai. Jadi apapun sahabat semua, saya ingin membawakan anda untuk mendengar pencerahan daripada uh, Brother Iswardi berkaitan dengan isu ini. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton bersama. Tambah macam ni, ada yang Nombor tak setuju, Tuan-tuan. Antaranya mm -hmm. Our oh, beloved. beloved YB Hasan Karim. Kata MP Hasan Karim tulis artikel ni, terserlah kepincangan nyata siasatan kes Ismail Sabri. Saya pernah dilantik oleh Yang di agung Agong untuk menjadi, menjadi anggota jawatan kuasa mengenai rasuah bagi memantau perjalanan SPRM. Saya lihat banyak perkara aneh yang dilakukan oleh SPRM. Sorry. Uh, dalam hal proses penyiasatan terhadap mantan uh, Perdana Menteri ke-9 Ismail Sabri. Siasatan belum selesai tetapi Perdana Menteri ke-9 itu telah awal-awal lagi dianggap sebagai suspek. Kalau suspek bermana SPRM telah menangkap uh, sorry, telah menangkap Ismail Sabri. Kan? Kalau maksudnya kena tangkap lah. Tetapi beliau belum lagi ditahan. Orang yang dipanggil untuk disesan digelar OYDS iaitu orang yang disaman bukan yang ditangkap. Jika SPRM berkata kepada Ismail Sabri anda ditangkap barulah kita barulah dia dipanggil suspek. Apabila menuduh di mahkamah maka dipanggil OKT atau orang kena tuduh. Pendedahan bahan bukti atau evidence lazimnya dibuat ketika perbicaraan. Tetapi dalam kes Ismail Sabri, sesatan belum selesai. Tetapi bahan bukti telah dipamerkan pada sidang media. Apa tujuannya? Investigation paper atau kertas sesatan belum lagi SWR hantar ke pejabat pendawa raya. Tetapi Ismail Sabri telah dibicara di media masa dan media sosial. Apa tujuannya? Ini ada indikah modus operandi baru? Bukan trial in court of justice tetapi trial by media of agency kerajaan. Saya menyokong penuh usaha Perdana Menteri untuk melawan rasuah. Dalam nafas yang sama sebagai ahli parlimen yang pernah menduduki jawatan kuasa melawan rasuah, saya penuh yakin atas kepada SPRM untuk melaksanakan tugas secara proporsional. Tetapi, di dalam penyiasatan di jalan kawal SPRM ke atas Ismail Sabri sekarang, terserlah kepincangan yang nyata yang melanggar etika profesion seorang sebuah agensi penguat kuasa. Saya harap dalam usaha ini kita semua termasuk SPRM membenteras rasuah Maka eksperimen sebagai sebuah agensi penguasa bidang tugasnya melakukan sesetan saja. Jangan terbawa-bawa melaksanakan pendakwaan yang terletak di bawah bidang kuasa pendakwaan. Kami di Sempurna ini punya hasrat yang besar kerana kekurangan institusi agama tahfiz seperti ini. Assalamualaikum. A few things yang disebut oleh Hasan Karim ini saya setuju sebenarnya. Kan? Saya setuju sebab saya kata tempo hari kalau sekiranya ada kes kepada ataupun tuduhan kepada Ismail Sabri kenapa kita nak kena tunggu uh, apa orang kata tunggu tunggu lagi hantar kepada pendakwa raya maka teruskan tangkap dan dakwa maksudnya tangkap dulu siasat dan dakwa tangkapan tidak lagi dibuat tuan-tuan sekarang ni masih lagi dia dah, dia panggil orang yang kena saman orang yang kena saman bukan saman polis saman maksudnya dipanggil kan kena saman ni maksudnya dia kena panggil Sesi rakaman Ismail Sabri tangguh esok. Sesi merakam keterangan bekas Perdana Menteri Ismail Sabri di Pejabat SPRM berkaitan dakwaan rasuah akan ditangguh pada esok hari. Menurut sumber SPRM ini kerana Ismail Sabri tidak dapat hadir hari ini namun sebabnya tidak dijelaskan. Tukar kepada esok waktu belum ditetapkan. Now, I, on one part, dia masih lagi orang yang belum dituduh ataupun orang yang kena tahan. Masih lagi. Ha? orang yang kena kena dakwa masih lagi atau orang yang kena tuduh belum lagi saya setuju tentang perkara tersebut tetapi dalam masa yang sama saya juga setuju tambahan sebenarnya kepada YB Hassan Karim dia kena kalau nak buat perkara itu kepada Ismail Sabri dia kena buat perkara yang sama kepada mereka yang sekarang ini berlaku di Sabah Sabah ni jangan swipe under jangan swipe under the carpet jangan disapu di bawah carpet apa yang berlaku di Sabah? Eh, regardless dia pergi kepada JRS ke, dia pergi kepada speaker ke, maka SPRM kena mula mengambil tindakan yang sama. Termasuk memanggil dan menahan kalau perlu. Saya tahu mereka telah dipanggil sebagai uh, untuk mengambil keterangan, tetapi yang paling utama adalah untuk menahan mereka. Macam Tempoh Hari kalau Azam Baki gagal dalam pendakwaan di Sabah ini, maka dia hendaklah meletak jawatan. Hendaklah Meletak jawatan Habis kat situ Okay yeah. Alright, thank you 4,000 5,000 orang yang menonton kita malam ni eh. Pukul 1 pagi pun masih korang ada gagah lagi Terima kasih, Emrah Hazi For check in Okay, saya beri kat situ And... Saya buat cerita ni Tuan-tuan eh. uh, <laughs> Ada satu kenyataan lawak Dalam harakah daily hari ni <coughs> Dalam satu, dalam harakah daily Dia tulis Ni Takiuddin kata lah, Takiuddin kata Kalau sekiranya Perikatan Nasional dan PAS Memegang Malaysia, memegang Putrajaya Tahu tak apa yang kami akan buat? Tahu tak? Tuan-tuan tahu tak? Ha, tahu tak-tahu tak, kan? Kami akan mengambil Majlis Perbandaran Kota Baru sebagai role model Untuk dicontohi oleh Majlis Perbandaran Majlis Perbandaran yang lain Yang ada di seluruh Malaysia ini tergelak jiwa dan raga saya tuan-tuan eh. -tuan. Okey, saya so kita baca kenyataan tersebut. MPKB jadi role model PBT bila PN ke Putrajaya. Perikatan Nasional Kelantan mahu mempukuhkan lagi peranan Majlis Perbadanan Kota Baru sekiranya memerintah Putrajaya sekali lagi. Ahli Parlimen Kota Baru, Dato' Sri Takaudin berkata, beliau berhasrat menjadikan MPKB sebagai contoh kepada pihak berkuasa tempatan. Beliau berkata ketika pemerintahan BN, PN, saya tak boleh baca sebab kena bayar. <laughs> beliau berkata, ok, dia kata nak jadikan. Tetapi, <laughs> dia kata nak jadikan Kota Baru. Ok, dijawab oleh uh, pegawai pemuda amanah. MPKB biar as sebagai role model, sampah pun tak terurus. Pemuda Amanah Kelantan menemplak kenyataan Susah Agung PAS Takiuddin Hassan yang menyatakan hasrat menjadikan pihak berkuasa tempatan di Kelantan khususnya Majlis Pemandaran Kota Baru Bandar Raya Islam Kelantan sebagai model contoh sekiranya PN mentadbir Putrajaya Ketuanya Hazmi Hassan berkata kenyataan itu jelas menunjukkan PN masih bermimpi di siang hari kenyataan itu mengundang tanda-tanya dalam aspek aspek apakah yang MPKB ni boleh dijadikan sebagai PBT yang dijadikan contoh terbaik. Jika benar mahu menjadikan MPKB sebagai contoh, maka langkah pertama sepatutnya adalah memperbaiki kelemahan pengurusan sedia ada katanya. Banyak aspek masih lagi jauh ketinggalan dan tidak mencerminkan peranan sebuah PBT yang boleh dijadikan rujukan oleh PBT lain. Cukuplah kita bercakap tentang satu perkara dahulu, pengurusan sampah. Isu ini sudah lama menjadi rungutan rakyat Kelantan. Apakah MPKB kini menjadi contoh terbaik dalam pengurusan bisnis apa pejal? Hakikatnya tak ada siapa pun yang memuji kecekapan MPKB dalam aspek ini. Malah, keadaan semakin merosot dengan longgokkan Sabah yang tidak terurus, bau busuk dan sistem kutipan yang tidak konsisten tegasnya. Hazmi mengulas kenyataan Takiuddin laporkan harakah berhubung cadangan menjadikan MPKB sebagai role model pentadbiran. The most meaningful evolution begins inside. Tuan-tuan. <laughs> Dalam kenyataan yang lain, eh? Uh, berita yang lain, pil kuda telah meningkat di Kelantan dan yang paling banyak judi online adalah di Kota Baru. Dan salah satu kesan sampingan pil kuda adalah berhayal <laughs> dan mengarut. Okey, <laughs> itu yang pertama. Hashtag nak mundur pilih pas. Tapi saya pernah pergi ke Kelantan, saya pernah tinggal di Selangor pernah tinggal di Kelangor dan saya pernah pergi ke Kelantan. Dan saya tanya kawan-kawan kita di Selangor kan. Saya bertanya, macam mana di Selangor ni? Dia kata, keadaan dia bagaimana? Dia kata, is kalau kita nak compare lah, tak tahulah PBT lain tapi tempat aku lah dia kata. Tempat aku ni, kat Selangor ni, tempat dia, dia kata, kami letak sampah kat luar, kami sure hari apa lori sampah akan datang. Kami sure. Okay, kalau hari Kamis, hari Kamis lah datang. Okay, itu yang pertama. Okay, lagi, biasalah saya kat Sarawak pun sama juga. Cuma kadang-kadang ada miss juga, tapi sama. Tapi ada satu lagi dia kata, kami letak apa saja sampah dekat luar. Apa saja? Apa saja? Kami letak sofa ke? Aku pernah kata, aku pernah letak gata 20 kaki dekat luar rumah aku. Kena ambil. Aku letak apa saja sampah, bentuk apa sekalipun, akan diambil kata ya ke? Ya. Aku pernah letak sofa aku. Dia ambil. Aku pernah letak kerusi. Dia ambil. Aku pernah letak meja. Aku pernah letak katil. Dia ambil. Ya ke? Ya. Dia kata. Itu PBT Selangor tuan-tuan. Nak compare itu dengan Kelantan. <laughs> kan? Sorry to say lah. Maaf -ma orang -ma -ma Kelantan. Eh. Bukan nak, bukan nak marah. I think saya ni orang Sarawak. Saya pernah pergi Kelantan juga pernah duduk sana. Di Kelantan tuan-tuan, ni bukan cerita PBT je. Di tengah kota baru yang saya pergi tu, air tak ada. <laughs> air ni tak ada, saya tanya. Hari ni tak ada air ke? Tak, tak, tak. Air ni memang lama tak ada. Air ni memang dah lama tak ada, dia kata. Air tu memang dah lama tak ada. Ada pun keluar air keladak. Tapi itu bukan bawah PBT. Sialah, memanglah bukan bawah PBT. Tetapi still, Ni tengah-tengah kota baru tuan-tuan. Ni tengah-tengah bandar kota baru ni. Kita belum cerita dengan kata tadilah yang pemuda manah dengan baunya, dengan sampahnya, dengan pengurusan sisa pepejalnya. Ini nak jadi example. Oi tuan-tuan. <laughs> Simpang Malaikan Ompat tak nak aku. Eh, uh, tak nak aku, tak nak, tak nak. Dalam masa yang sama Takiyuddin ditanya berkenaan dengan Razman. Okay, kita dengar. Wabi Razman pada hari ini tu akan dia besarkan kenapa tu? Ada. Dia ada. Dia terlibat dalam jawatan kuasa jentera pelan raya Timbalan. Sebenarnya ada dasar-dasar mengatakan beliau direhatkan dan sebagainya. Tak, dia, dia, sekarang ni terlibat dalam pelan raya. Sekarang ni hari ni dia pergi ke Mekah. Dia bukan beliau dalam parti di Perak macam mana tu? Dia masih lagi? Sekarang, ni dia timbalan perseru timbalan apa jentera pelan raya. So, ha. Uh, masih bergerak. Dia hari nanti uh, masih bergerak dia biasa. So dia akan terlibat dalam ceramah lah, dalam gerakan. Dia, rakyat dia rakyat dalam terlibat. Rakyat. Dia terlibat dia jaga satu PDM. Jaga satu PDM. PDM satu PDM semua YBYB -YB kita semua termasuk daripada 26 orang semua jaga setiap PDN masuk ahli parlimen Ya, tentu, komen, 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 rehat. komen, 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 dia tak jawab habis. Kalau tuan-tuan dengar tadi eh, dia kata macam ni. Masuk ahli parlimen. Jaga satu PDM. PDM, satu PDM. Okey, dia kata dia jaga satu PDM, pusat daerah mengundi. Satu PDM tuan-tuan. Dia jaga satu PDM je, saya jaga satu parlimen. <laughs> apa ke level Azmat jaga satu PDM je? Okey, tak apa. Tapi bukan tu, yang saya nak dengar ni. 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 So, dia akan terlibat dalam ceramah lah, Dalam uh, dia, terlibat, dia terlibat, dia, dia jaga satu PDM. Dia satu PDM. PDM. Satu PDM. Semua. Tentu. Jentera Pilaraya. So, Bukan masa dia bergerak. Masa dia bergerak dia bergerak. Dia so, Bukan dia bergerak dia dalam parti di Perak macam mana tu. Dia masih lagi. Sekarang ni dia timbalan pesuruh. Timbalan. Ha, dia sebut eh. Dia sebut timbalan pesuruh. Timbalan. Apa Jentera Pilaraya. Jentera Pilaraya. Okay. Dia sebelum ni adalah. Apa uh, uh, orang kata? Dipanggil. Uh, uh, pesujur, pesuruh Jaya PAS tapi dia telah direhatkan dan tidak lagi jadi suruh pesuruh jadi. Itu maksud soalan wartawan tadi tu sebenarnya. Dia nak tanya tentang benarkah Razman telah direhatkan sebagai pesuruh Raja PAS tetapi Takiuddin pusing. Dia kata kita berjuang, kita terus. Dia pegang satu PDM. Tuan-tuan tahu PDM tu apa tak? Dia parlimen dia ada don, don dia ada PDM tu kan. Kecil pusat daerah mengundi. <laughs> Itu level Razman, pesuruh jaya pas perak tu tuan-tuan. Tu. <laughs> Tiba-tiba turun jawatan eh. Memang dia sebenarnya telah direhatkan. Ha, telah pun direhatkan. Baik. Tak akhir tuan-tuan tu, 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 eh. Berkenaan dengan Said Saddiq. So, Syed Saddiq telah ditahan atas uh, pecah amanah dan pengubahan wang haram. Dan juga beliau telah didakwa di mahkamah tinggi dan didapati Bersalah di mahkamah tinggi. Dan beliau telah mengumumkan rayuan. So, esok adalah bermula kepada pendengaran rayuan. Prosiding penentuan nasib Syed Saddiq bermula esok, mahkamah dengar hujahan rayuan selama dua hari. Rayuan ahli Parlimen MUA Syed Saddiq Syed Abdullah terhadap empat pertuduhan pecah amanah salah guna kuasa, harta dan juga pengubahan wang haram berkaitan dana Angkatan Bersatu Armada akan mula didengar di Mahkamah Rayuan Putrajaya selama dua hari pada esok hari. Pada 9 November lalu, Syed Saddiq memfailkan rayuan terhadap keputusan uh, Mahkamah Tinggi yang menjatuhkan hukuman penjara tujuh tahun dan dua sebatan serta denda sepuluh juta setelah beliau didapati bersalah atas empat pertuduhan bersubahat melakukan pecah amanah salah guna harta dan pengubahan wang haram berkaitan dana armada. Bagaimanapun, Mahkamah Tinggi membenarkan Syed Saddiq menangguhkan pelaksanaan hukum sementara menunggu rayuan dilepaskan. Bagi pertuduhan pertama, Syed Saddiq didakwa berusbahat dengan penolong bendahari armada ketika itu, Rafiq Hakim Razali yang diamanahkan dana armada berjumlah RM1 juta ringgit untuk melakukan pecah amanah dengan menyalahgunakan dana itu di CIMB Bank Berhad KL Central pada 6 Mac 2020. Bagi pertuduhan kedua, beliau didakwa menyalahgunakan harta <coughs> untuk diri sendiri iaitu wang RM120,000 daripada akaun Malaysia Berhad milik Armada Bumi Enterprise dengan menyebabkan Rafiq Hakim melupuskan wang tersebut di Maybank Jalan Pandan pada 21 April 2018. Dua pertuduhan lain beliau didakwa melibatkan diri dalam aktiviti pengubahan wang haram iaitu memindahkan akaun wang RM50,000 ke dalam akaun Maybank miliknya dan ke akaun ASB miliknya yang merupakan hasil daripada aktiviti haram. Bekas presiden muda itu dituduh melakukan kesalahan tersebut di sebuah bank di Jalan Persisiran Perling, Taman Perling, uh, Johor Bahru. Difahamkan pada prosiding esok, pasukan pembelaan yang mewakili Said Saddiq uh, iaitu Datuk Yusuf Zanal dan juga Datuk Ehsan Potek, Potek akan memukakan hujah manakala pihak pendakwa diketahui oleh Timbalan Pendakwa Raya Datuk Wan Syahrudin, selaku responden. Sekiranya keputusan rayuan tidak memihak kepadanya, ahli parlimen itu bagaimanapun mempunyai satu lagi ruang. Baik. Soalan yang utama. Okey. Sekarang ini dia dia baru lepas hari itu dan didapati bersalah di mahkamah uh, pesku, uh, mahkamah tinggi eh. Mahkamah tinggi telah menjatuhkan hukuman kepada beliau dan telah dia ya, didapati bersalah. Oh, Idris bukan Taqwidin. Sorry, sorry. Uh, dia Idris. Idris Harun. Ah uh, okey eh. Telah dia bersalah dan telah dijatuhkan hukuman. Alright. Penjara dan juga denda uh, sebatan. Lepas itu dia merayu. Okay. dia merayu di Mahkamah Rayuan. Bila dia merayu di Mahkamah Rayuan, esok adalah hari penghujahan untuk mendengar merit yang dibawakan oleh beliau. Sebelum ini adalah penghujahan yang dibuatkan di November sejak November sehingga hari ini, pendakwa raya telah mengemukakan hujah-hujah dan bukti-bukti mengatakan kenapa hukuman itu wajar dikekalkan. Sebab dia bukan appeal against sentence, dia appeal against conviction. Terbeza eh. Dia appeal against sentence ni lain. Dia mengaku bersalah tetapi dia minta kurangkan hukuman. Itu appeal against uh, sentence ataupun merayu terhadap hukuman. Tetapi apa yang dia buat adalah dia merayu terhadap uh, kesalahan, eh, terhadap uh, sabitan. Dia appeal against conviction. So bila dia appeal against conviction, so ada dua possibility. Iaitu yang pertama, dia tidak bersalah. Maksudnya buang kes. Dia tidak bersalah dan dibebaskan. Okay, itu kemungkinan yang pertama. Kemungkinan yang kedua adalah dia kekal bersalah. Ha, kekal bersalah ni pula, hakim ada kuasa pula nak mengatakan kadang-kadang dia boleh tambah hukuman. Dia kata tujuh tahun itu tidak cukup, kita tambah sepuluh tahun. Contoh. Ataupun dia kata tujuh tahun itu terlalu berat, kita kurangkan. Boleh. Tetapi, sabitan tetap salah. Faham eh? Sabitan tetap salah, maka Uh, apa orang kata kena kekal bersalah baik what if kalau sekiranya dia dah kekal bersalah Okey lah dia, dia esok katalah bersalah ataupun tidak bersalah so adakah dia boleh merayu lagi ya yeah. dia ada satu lagi peluang rayuan di mahkamah persekutuan so kita ada tiga level untuk dia start dengan mahkamah tinggi maka dia boleh merayu di mahkamah rayuan sekarang ini proses dia lepas ini bersalah atau tidak bersalah maka ada satu lagi iaitu mahkamah persekutuan dan sekiranya bersalah atau tidak bersalah di mahkamah persekutuan maka itu adalah final contoh eh di mahkamah rayuan katalah lepas 2 3 hari esok dia dapati bahawa beliau kekal bersalah so masih is masuk ada PRK tak belum lagi sebab dia boleh merayu sekali lagi di mahkamah persekutuan dia akan minta pending of execution leave dia akan minta leave so maksudnya dia akan minta supaya ditunda dahulu hukuman tersebut jadi still tidak kosong kerusi mah tetapi kalau dia tidak dapat tidak bersalah is maka pendakwa raya ada hak untuk merayu sekali lagi Ha, so pun raya ada hak untuk merayu dan dia boleh merayu. Pendakur raya boleh mengemukakan rayuan dan uh, apa orang kata um, boleh bawa ke Mahkamah Persekutuan. So di Mahkamah Persekutuanlah the final verdict, keputusan terakhir adalah di Mahkamah Persekutuan. So final verdict dia bagaimana? Final verdictnya mudah saja tuan-tuan. Kalau dia didapati bersalah, that's it. Habis. Tamatlah riwayat beliau sebagai ahli parlimen masuk penjara kalau penjara lah dan denda kena bayar macam Rosmah uh, sorry macam Najib <coughs> dan dia akan masuk penjara lah habis itu bagaimana dia dengan Bella is Bella itulah tak dia lah dengan Bella kalau dia kahwin dengan Bella kalau dia masuk penjara Bella kena tunggulah kalau Bella tu setia kan ha, tunggulah dia dalam penjara tu tujuh tahun ke lima tahun ke berapa tahun dalam tunggulah kita nak kata macam mana kan ha, so kita tengok ha, kita tengok bagaimana insyaAllah Esok adalah uh, Belum lagi Belum lepas tanpa bicara, Belum lagi Esok adalah penghujahan Daripada uh, Lawyer beliau Lawyer beliau akan Menggunakan hujahan Bukti-bukti <coughs> kenapa Beliau patutnya dibebaskan Dan sebagainya So biasanya Keputusan itu Berkemungkinan Akan diketahui Saya rasa bukan dua hari lagi so, Dia akan minta tunda Gerubak-gerubak Gerubak-gerubak Mungkin Satu tarikh lain Untuk keputusan Mungkin kalau dia tak minta tunda pun Akhirnya akan minta tunda lah Untuk mengemukakan keputusan penghakiman